Hey, Pludovis, Pludovis. Guys, tolong guys. Guys, Pludovis. Pludovis, tolong, tolong, tolong. Aku kat mana? Aku lag aku. Lama. Team match, let's go. Aku ambil lagi. Tengah rakam. Biar jadi dia orang semua pergi, pergi belakang kan. Ada di takut nopo pergi belakang. Eh cep, sekejap ngelag ngelag. Pasal weapon aku hilang kan, tak ada weapon terus lah. Oh, kita. No mercy. Cover me. Relax, relax. Target down. Please, three, four. Killing spree for the blue team. Relax, relax. Push him up. Wait, blue babies. Blue babies. Guys, tolong guys. Guys, tolong guys. Tolong guys. Tolong guys. Tolong guys. Aku kat mana? Aku lag aku. Lama. Lama. Aku kat mana? Berani Mujib. Eh Mujib, cari aku Mujib. Pada kau paling bohong kat aku. Lari, lepas tu baling bot. Kau gerak-gerak, lepas lompat-lompat macam gila. Haa, dah. Apa yang tak kena, okey dah. Haa, okey, thank you, thank you, thank you. Tu aku yang guna. Wish, lagi bot. Wish, street 6, man. Reloading. Wish. Masa tak ada orang nasi kat sini, Amy? Boom, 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 boom. Oh, ni. Okey, dah okey. Eh, belakang, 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 belakang. Belakang, belakang. Aku dah uruskan kat belakang. Boleh. Kat listrik 7 eh. Du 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 du. Wah, masuk-masuk street 3 tak guna, baru street 3 dah masuk. Sorry ya, tadi nge-lag. Nice shot. Reloading. Wait on my way. Great. You're about to win. The blue team is heading to a perfect win. Killing spree for the blue team. Wait, ramai, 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 ramai. Oh, okay, okay. Nice. Blue Bye. Team victory. Nice, ah. Hey, hey, hey. Ooh. Nice. Muka siapa itu?